Janji seminggu lo ni dos boleh masuk. Aku tunggu sapa setahun nanti rasa. Kile kulu mudok buah kata kaya. Dore tahu mu juga malu muka. Masa mitok lembuk gigi pada lidah. Lembek tekok memek orang mitok sedekah. Enak juga boleh sikit pun tak pedah. Dah ku tak do aku mitok kat mu marah. Hutai aku mu nak bayar bila. Hutai aku mu nak bayar bila. Hutai aku mu nak bayar bila. Dalam Facebook tengok status shopping sok mo. Selipar kasut seluar baju hok jenama. Nampak lebu pulak alik di kebimo. Rasa serabut kawai ingat hutai demo. Demo makan di restoran limo bitai. Sutung udai cing kecok megi ketep. Duit sake bak popayoh bayar hutan. Malu kok ge, malu kok ge, malu kok ge. Tak sah gege acu fikir dulu semeta. Kita Qur'an hok ustaz duduk aja. Walau hutan hok sikit sama seria. Hutan orang tu wajib kena bayar. Herok.